Beralih ke perkembangan operasi Daulat Dilat Datu Sabah, dua pertempuran berlaku ketika operasi pembersihan dijalankan pihak keselamatan semalam. Dalam operasi itu, seorang pengganas berjaya dibunuh, manakala seorang lagi pengganas wanita diberkas. Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Zulkifli Mohd Zain memaklumkan pertempuran berlaku pada sebelah pagi dan sekitar tengah hari di kawasan Kampung Tan Duo. Semalamnya sebanyak dua mayat musuh telah dikeluarkan oleh pihak pasukan keselamatan, iaitu satu mayat itu yang ditewaskan semasa penggeledahan pertama di Kampung Tanjung Batu itu pada 6 hari bulan Mac yang lalu, dan satu lagi mayat itu yang mana musuh yang dapat dibunuh semalam. Jadi semalam dua hari, dua mayat telah dapat dikeluarkan dan seorang musuh tadi dapat ditangkap, iaitu seorang wanita. Saya percaya bahawa beliau ini mengikuti dalam kumpulan ini. Yang kita dapat kesan pada permulaannya di Kampung Tan Duo itu terdapat sebanyak 8 wanita. Seorang telah dapat dibunuh oleh pasukan keselamatan sewaktu pertempuran pada 1 hari bulan Mac, dan ini terdapat tangkapan seorang. Dalam pertempuran itu, seorang anggota tentera turut cedera terkena serpihan peluru. Keadaan anggota terbabit disahkan stabil selepas menjalani pembedahan kecil membuang serpihan peluru di jari. Zulkifli juga yakin pengganas kini semakin kehilangan arah. Kumpulan terbabit dipercayai berpecah dan bergerak sendirian. Sementara itu, Timbalan Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar memaklumkan sehingga kini 30 mayat berjaya dikeluarkan.